Para sepung. Asa dia umurmu? Saya dia umur gambarga. Harga manurung. Manurung. Kamu? Burma juta. Oh, marga kamu? Oh. Di mana kita bareng? Bolon. Borgul tom, among? Sirait nama ngalepau. Sirait. Oh, nak tulak kuda bah. Boru sirait di nok kuda? Di mana tu tadi ada bani? Aiso masuk kau songon itu. Masa? Oh, ini bareng dengan masuk nih. Jolo berek penepu tu nih dah. Tiga piton sore hari ini, wajah-wajah mereka sudah pada usia. Buru hari ini, buru jabat. Among? Nada dap. Oh, natulak kurang bah. Merkaham. Resto. Merkaham. Manurung. Marga Manurung. Among? Marasa betul. Marasaun. Iya deh. Putar-putar. Lewala sih. Oh, isi rumah ngalap. Kamu rumah ngalap mana mana mana. Alakat tengah ya teh. Oh, alakat tengah itu. Itu teh. Lewala di mana tu? Pakai apa bekal rumah ngalap? Sony be taniku. Be, di bekat tengah ya teh. Alai inang bahagia tu kan mengalap kamu mana kan? Itu deh. Jadi mula mang bahagia tu. Sony mah. Sony mah. Taruh pemain murut tengah. Oh ini, puna cara-cara itu. Saya hari nak kira apa? Ida be, ida be hamil. Orang-orang biasa lah, orang-orang. Kuperang jo, ah kau wajah-wajah si gapitun. Masa bangku. Horas, horas. Burmanurung, horas number. Eh, ini buru apa ni? Sudah malam. Tukang video tu lah. Ido, ido, ido. Wajah-wajah cantik si gapitun. Halo. Halo, sa tulangku. Tulangku. Horas tulang. Oke. Horas, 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 horas. Hah? Sudah melupakan aku dia. Manurung, manurung, manurung. Allah, Allah. Allah, Allah. Ini mau manurung. Iro, ayo auto kat dua usah merdu jodo jahol, eh? Masih Allah mereng tulang dah lah. Iya. Hari bupati ni persulit. Allah, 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 Allah. Gimana, Paro? Si cantik cantik, si cantik cantik mat tulang. Gua. Tambah cantik kau si cantik. Tambah foto, tambah balut cantik. Naya horoa balik. Ramam masih. Okay, okay. Selamat sore.